Siapa tak kenal istri kepada pelakon Bollywood legend Shah Rukh Khan? Gauri Khan yang merupakan seorang pereka dalaman perabot dan juga arkitek yang berbakat di India, belanja rekaan kerusi unik dan kreatif dalam memuat naik terkini. Gauri pereka berbakat besar ini menanyakan dua rekaan perabot yang unik dan kreatif di Instagramnya. Melihat rekaan kedua-dua kerusi tersebut terdapat elemen tradisional dan juga modern. Menerusi caption ringkas Gauri, rekaan yang dikongsi merupakan ide serta konsep baru. Melihat dua rekaan perabot yang difungsikan Gauri di Instagram, ramai yang memberi komen meluahkan rasa bangga serta mengagumi ide rekaan istri pelakon Bollywood tersebut. Sekedar info, Gauri banyak berkolaborasi dengan syarikat arsitek terkenal dan antara proyek yang dilakukan mendapat perhatian ramai adalah menjadi pereka dalaman untuk menara Trump di Mumbai, India. Bukan calang-calang istri Shah Rukh Khan, kan?